Kalau faham bahasa Inggeris, cakap bahasa Inggeris je. Like seriously. Ni bukan bukan trolling. I'm asking seriously. Okay, let's go. Perlu dua eh. Haa, perlu dua. Ah, teruk eh kena tu. No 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 no. Allahu Akbar. Terlepas corner, terlepas breaking point. Lita ni kena banyak belajar. Lita ni saya dah lupa-lupa ingat dah. Lama tak race kat sini. Ah, retire je lah. Season baru nak tukar colour kereta tak? Saya rasa macam nak buat kereta ni colour kuning balik lah. Macam Pro 2 yang first saya buat dulu. But that would tapi kalau buat macam tu nak kena tukar livery, ada banyak pula kerja. Ni maybe kita boleh buat, kita maintain je lah strategi ni. Malah nak pakai strategi gila-gila. Let's go. Impact team sendiri. Dia slowly memang peka mat. I've got some new strategy options if you go and check your MFD. Copy that. Aduh, tak pasal-pasal lah. Kita try pakai hard sebab mungkin kita nak cuba bawa hard tire ni sampai ke penghujung race, which is a lot to ask. Tapi kita cubalah, kita cuba. Expecting. Up to speed now, let's get some heat into those tires. Just in case kalau ada safety car lagi. I'm just still tengok, mate. Let's use overtake and burn off some of this energy. Monaco sekali. Dalam ni tak ada Monaco. Liga kita, eh apa, kita punya key remote tak ada Monaco bang. Sorry.
jaga tayar je lah. Almost one sector ke lah kita tertinggal. When you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. No. Ui, sikit je nak dalam lagi. Okay, 2 lap kita makan 5% of tyre. So maknanya kalau 13 lap ke 11 lap kita akan pergi sampai maybe 55% or 60% of the tyre degradation at the end of the race, which is still okay. Uish. Purple third sector eh. How did we manage that? No. Dah tak boleh pusing dah. Retire je lah. No, our first retirement of the night. Tapi itulah, Las Vegas ni pun tak expect we can do much. So early retirement is inevitable bila kita dah first kita dah terpaksa pit awal, tertinggal jauh. Lepas tu kita kena pit lagi padahal kita dah jauh daripada orang lain. So there's no point of continuing the race. Retire je lah. As ever, it's not just about